Claro, Glemis son Pajiafán. Qué lindo, es un aeropuerto, ¿sí? Muy burma. Con tira ahí el late. Voy, ma. Acá shoot cual loco. Muy cop, my. Ahí, Delhi. Alah mal tu. Ya. Mau itu kan? Delhi Airport. Apa itu uzo kan ya hi? Domestik yang lama helah hi. Helah hi, dia akal ni. Oh. Ayo siapa kalau mana? Tiang kencing mai Maya. Marah tu tiang kal. Mama yang kal chapter ni. Kan dulu dah ni dia kan dah lah. Duty ho, lek tangpar, mui tak tuk deh, pon nak apa? Terminal 3, so tapi so terminal 3. Kan lu tak tahu ni ya. Kan sahul nak lah lah siap. Wikop, mai. Dan om mai mai bina. Ani. Jangan kau nak lihat jet, mereka mengirim dia kau nak. Baik perut mah. Kan cuan tang nang jika ani mai jadi lihat mah. Baik perut mah. Ada kan endle. Kalau cuma di kanglang ni sok-sok, ni talk show dong. Ini tu, ni, kau nani he? Alien fak, alien fak lah ini tu. Thank you.
show at the Paydon there. Athletic Tony. Jet Airways flight 365 to Pune. Passengers are requested to go immediately to gate 37A. ขอโทษ Hello. Morning.